Sebab kenapa? Rakyat Sabah sudah tidak ada pilihan, ada kerajaan pun kerajaan yang gagal. Kemana lagi mereka mau mengadu nasib? Agung bukan selalu datang ke sini, maka mereka sanggup berbaris, Tuan, -tuan. Mereka berbaris kerana ingin meluahkan masalah mereka. Betul atau tidak? ini cerita kita runding, kita bentuk jawatan kuasa, meeting sana, meeting sini. Aduh, penat cerita kita apa? Betul atau tidak? Nah, sekarang saya cerita sejarah. Zaman Usnu, Tun Mustafa keras tidak mau bagi. Nah, ini ada pacik di sini sini yang mungkin dia sempat zaman Tun Mustafa. Bukan saya cakap ini, Tunku Razali cakap. Kerajaan Persekutuan minta Mustafa setuju agar minyak diserahkan kepada Kerajaan Persekutuan. Apa Mustafa cakap? Tidak. Minyak Sabah, hak orang Sabah. Apa Tunku Razali cakap? Tuan Mustafa tidak mau bagi. Senang saja, kita itu bukan berjaya. Kasihkan duit. Pasang pemimpin Sabah, lawan Tun Mustafa. Kasih kalah pilihan daya, sudah dia kalah. Hari ini, minyak Sabah sudah jadi tabungan UMNO. Bukan saya cakap, Tunku Razali cakap. Betul ke tidak? Betul. Waktu zaman Tun Mustafa dia tidak mau bagi. Karena dia tidak mau bagi itu dia ditumbangkan secara terancam. Maka berjaya mengambil alih. Kita pernah keras tidak mau bagi, kita ditumbangkan. Kenapa? Amno terlalu kuat. Berjaya mengambil alih. Apa yang tidak dibagi oleh Tan Sri Haris sama Amno masa itu? Sama Pati Kerajaan Persekutuan. Apa yang tidak dibagi oleh Datuk Haris? minyak dia bagi labuan dia kasih tanah feda ratusan juta hektar dia kasih tapi diserahkan tidak hak, hak kita tidak setelah dibagi apa yang orang mau masih juga tidak di, masih juga dinafikan hak kita kemudian tuan-tuan rakyat Sabah sejar rakyat Sabah pernah sejar Tahun 1985 Rakyat Sabah pernah sedar Saya mau ulang ini Saya tahu saya sudah cakap hari itu di Sukau Saya ulang lagi satu kali di sini Sebab mungkin ada yang tidak tengok Lagi-lagi kamu di sini So saya ulang Sebab ini message yang penting Rakyat Sabah pernah sedar tuan-tuan Sebab itu kenapa warisan yakin kita boleh buat Sebab 85 kita boleh buat PBS boleh menumbangkan berjaya pada ketika itu atas faktor kesedaran kita sebagai rakyat negeri Sabah orang pantai timur tidak kenal Tan Sipairin 85 orang-orang bumi putra Islam di pantai timur tidak pernah tanya apa bangsanya Tan Sipairin orang pantai timur tidak tanya apa agamanya Tan Sipairin tapi orang Sabah atas faktor kesedaran. Dia tidak tengok apa bangsamu, dia tidak tengok apa agamamu. Kerana Matlamat ingin menyelamatkan Sabah. Akhirnya masa itu pantai timur, pantai barat bersatu. Berpadu. Atas dasar kesedaran. Alhamdulillah masa itu PBS berjaya menumbangkan kerajaan berjaya yang dipimpin oleh Tansi Haris pada ketika itu. Betulkah tidak? Maknanya tuan-tuan Sabah ada sejarah yang tidak ada siapa boleh menafikan bahwa kita boleh bersatu tanpa melihat bangsa dan agama. Dan sejarah sudah membuktikan kalau pantai timur pantai barat tidak berpadu untuk kita membawa gelombang perubahan dan perubahan itu tidak akan mungkin boleh berlaku jika hanya sebelah tangan yang lawan. Sebelah kiri diikat tangannya tapi kalau dua-dua tangan sama-sama lawan, yakinlah, insya Allah Sabah boleh kita selamatkan dalam pilihan raya pada hari ini. Napa berlaku selepas itu? Setelah PBS memerintah, disitulah mula kita melakukan kesilapan. Mula berlaku kesilapan-kesilapan yang implikasinya berlaku sampai hari ini. Apa kesilapan itu? Dimainkan isu bangsa dan agama. Pantai Timur cakap sana tidak bukan Islam. Pantai Barat cakap itu Pantai Timur kebanyakan dari Filipin, PTI. Maka apa berlaku? Karena perpecahan kita sendiri akhirnya apa berlaku? Orang luar masuk ke tengah-tengah ambil peluang itu. Kita tidak boleh salahkan UMNO tuan-tuan Saya mau cakap ini ya Tidak boleh kita salahkan UMNO Benar UMNO Orang Sabah yang panggil Kita yang panggil UMNO ke bumi Sabah Apa sih Bung cakap? Betul Kita terpaksa panggil UMNO masuk ke Sabah pada ketika itu itu yang saya cakap Umpama orang mengantuk Dibagikan bantal Pucuk dicita ulam mendatang kau minta saya kasih kau stadium merdeka maka UMNO masuk ke Sabah kan betul ke tidak nah ada orang cakap itu kesilapan ada orang cakap kita terpaksa apapun alasannya kemasukan UMNO ke bumi Sabah berlaku hasil daripada kesilapan-kesilapan yang saya sebutkan tadi kerana kita berpecah kita berbalah akhirnya kita jadi lemah bila kita lemah, maka orang lain ambil kesempatan, masuk di tengah-tengah, mengawal dan memerintah kita dan implikasinya, tuan-tuan sampai ke hari ini betul ke tidak? nah jadi sejarah sudah ada ini sejarah sudah ada daripada 8, daripada wilayah paling kaya 8 daerah miskin ada di Sabah. Umat paling miskin ada di Sabah. Di Malaysia ni, pak cik, umat saya hendak cakaplah orang. Umat. <laughs> umat paling miskin di bumi Malaysia letaknya di bumi Sabah. Bangga tidak? Eh, kenapa kamu tidak bangga? Di Malaysia ini, Malaysia ni rekod Malaysia. Bangga atau tidak? Ha? Tidak. Tahu kamu tidak bangga. Tuan-tuan, inilah sebabnya kenapa saya sebutkan. Jangan kita salahkan UMNO, benar. Saya pun bekas ketua pemuda UMNO, Datuk Syafi bekas naib presiden UMNO. Saya rasa banyak di sini, majoriti sini pun dah tahulah. Sini, majoriti UMNO ke dulu? <tuh> ah, Berbagai-bagailah. <tuh> benar. Jangan kita malu menerima hakikat itu. Tapi tuan-tuan, saya mau ulang sekali lagi. Bukan kita benci orang semenanjung Tapi situasi hari ini Telah memungkinkan untuk kita kena berfikir Bahawa kita kena mengutamakan negeri Sabah dahulu Kenapa? Nah tuan-tuan Tadi saya sudah cerita Usno Zaman berjaya Zaman PBS Sekarang zaman UMNO Dalam beberapa zaman yang saya sebutkan tadi Kalau kamu ingat pada ketika itu Kenapa bila mana pemimpin-pemimpin kita Waima yang masih ada ataupun yang sudah meninggalkan kita Tidak berupaya menuntut hak kita Jawapan dia simple saja Kerana Tanpa Sabah dan Sarawak UMNO dan Barisan desiner terlalu kuat Di semenanjung Malaysia Kau ikut Kau tidak ikut Kerajaan Persekutuan tetap UMNO dan Barisan Nasional Kenapa? Sebab mereka ada 2 per 3 kursi di parlimen Betul atau kan, tidak? Sabah adakah? Sabah tidak adakah? Amno masih kuat di bumi Malaysia. Zaman berubah, keadaan berbeza. Amno sudah tidak sekuat dulu. Wa hari ini Perdana Menteri pun bukan Amno lagi. Kalau dulu Amno Perdana Menteri, Amno juga Ketua Menteri. Hari ini Pakatan Harapan menjadi Perdana Menteri. GRS menjadi Ketua Menteri. Situasi dan dinamika politik sudah berubah tuan-tuan. Kalau dulu tanpa kita mereka boleh bentuk kerajaan hari ini. Tanpa Sabah dan Sarawak tidak akan ada kerajaan boleh dibentuk tanpa suara yang bulat daripada Sabah dan Sarawak.